Sekarang baru pukul 11 pagi eh. So kita antara manusia terawal juga yang akan try benda ni. Kau kira ni tentang orang tengah beratur je McDonald hari tu. Hari tu McDonald apa? BTS. Ni T-Life Blackpink guys. Siapa peminat-peminat Blackpink, comment down below. Masa nak tahu ramai tak follower ataupun subscriber musim ni yang minat Blackpink. Boleh bagi disclaimer boy. Apa? Kalau air tu tak sedap bukan kita benci Blackpink. Just air tu je tak sedap. Okay. Aku takut. Sekarang sabar. T-Life keluarkan 3 jenis air untuk Blackpink punya season ni. Kita akan rasa untuk korang mana satu yang sedap. Blackpink okay. In your area. And itu je air tahu. Itu je air tahu. You ni bukan true fans lah. Okay guys, so kita dah sampai T-Life. Blackpink in your area. Yeah, tak payah ulang. Kita tahu dah you peminat Blackpink. Tak payah tunjuk sangat. I just tahu dia ada lollipop tu je. Sebab bila orang pergi konsert mesti orang akan bawa lollipop dia orang. Oh. Lollipop dia orang ada lampu pun. Dia cakap, Blackpink in your area. Blackpink in your area. Ramai yang beli. Alright. Ada orang beratur? Tak ada orang beratur pun. Oh. Yes. Ni barulah muka Blackpink. Kita ada 3 jenis air. Kita beli semua. Kita dapat kenapa 5. Banyak? Aku tak faham kenapa. Dia kata saya bagi straw lebih eh. Dia tahu kok kita nak buat review. 6 dia bagi. Itulah aku pelik kenapa saya kata 5. Yang pertama, kita ada strawberry pearl milk tea large. Blackpink in your area. Ikut tema. Ada yeah, black, yeah, ada pink. Betul. Okay. The second one kita ada. Tada! Strawberry pearl shake milk ke? SM tu apa? Saya rasa shake sebab ni nampak macam blended. Shake milk. Bukan milk shake. Pun ikut tema. Yeah, ada black, ada black, pink, ada pink. In your area. Last but not least. Yang ni tak berapa ikut tema lah tapi boleh lah. Iaitu strawberry pudding. Ini yang kan tak pernah mami minum dah. Ini tipu ni. Ini nak tambah koleksi 3 je. Padahal ada 2 je yang release. Ya, betul. So, ni strawberry pudding smoothie. SM smoothie. Large juga. Okay. Ini sedap. Ini aku selalu minum. Ini 10 bintang. Ini 10 bintang tak review dah. Patutnya paper bag dia buat lah Blackpink. Kan punya series Blackpink ni dia orang tak adalah buat khas macam limited edition dia. Limited edition apa ni, cup sleeve ke limited edition ni ke, tak ada pun, just air je. Kalau dia orang buat mesti ramai orang suka kan, orang nak collect benda tu macam McDonald's. Ya, macam McDonald's dulu masa T-Life X Genshin Impact dia buat cup sleeve, ingat tak? Ni tak ada pun, so mahal just lho. Air je lah yang berbeza eh kat sana. First kita nak rasa yang mana yang ni ah, puding ni ah. Puding yang biasa. So kita dah pernah rasa, so baik kita rasa tu je. Okay, so yang puding ni yang paling biasa harga dia RM9.06 sahaja. Oh, diorang dah guna ni lah plant fiber straw. Dah lama tak minum tea life. Ni plant fiber ni yang boleh makan tu eh? Bukan lah. Made from palm trunk fiber. Nak goncang ke tak payah goncang? Tak payah, tak payah. Goncang lah. Okay. Shake. Ah, kalau Blackpink in your area. Saya tak ada lagu lain ke, itu I punya. I pun tak tahu sangat lagu Blackpink. You nak ke tengok Blackpink? Tak nak. Tahu pun. Saya nak ke tengok Blackpink? Nak. Astaghfirullahalazim. Maksudnya tak cukup dekat lagi tu. Okay, biar rasa dulu. Tak payah pura-pura terkejut. Baby. Saya nak minum ni selalu tak terkejut. Eh, rasa dia lain sikit lah yang. Sebab saya fit kot. Ke kurang manis? Kurang manis satu. Ada tambahan gula Melaka ke apa? Memang epic dia. Tak rasa dia lain. Tapi sedap, tak manis. Sedap, I love. Strawberry pudding smoothie. Tapi bukan macam yang korang selalu minum. Dia tawar. Ke dia lupa letak gula? Tak mungkin dia lupa. Tapi sedap juga. Mungkin memang Blackpink suka kurang manis. Logik. Lepas tu nama pun dia tak letak pun nama Blackpink. Baby, tak. Ini dia betul-betul Blackpink colour ke Blackpink Team K-pop? Blackpink Team K-pop tu lah logo dia semua. Oh, dia ada gambar perempuan-perempuan tag? Tak ada. Contoh, I nak buat. Contoh, I meniaga kan. Lepas tu, I nak buat I punya burger-burger. Satu tu burger Blackpink. Kita sama ni. Mestilah. Kenapa? Copyright. Tak, I just letak warna je. Roti I satu black, satu pink. Lepas tu, logo apa?
BLEK Pink, Blackpink. Ah, macam tu tak kena lah. Jangan guna logo dia. Boleh lah Blackpink. Blackpink nama okay. dia. Tapi tapi you ada burger ke tak sekarang ni? Tak ada. Okey, jangan cakap. So, yang kedua ini mengikut tema sikit sebab dia ada black, ada pink. Smoothie dia ni sama je macam tadi, cuma dia tukar different gonya-gonya. Tapi rasa macam ada caramel drizzle je kat tepi tu. Huh? Ni lah, itu air ni. Air biji-biji hitam air tu. Air biji hitam. Kenapa saya kacau? Shake, shake, shake. Dum bam bam, dum bam bam. Shake, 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 shake. Okay, kita shake well dulu sebelum kita minum. Sebab kita nak rasa sebenar. Kita tak nak rasa yang tipu-tipu. Tipu-tipu. Takkan ni kita baru minum satu, tak worth it lagi dia punya Blackpink hype tu. Tak ada pun. What? Betul lah. Macam mana saya nak tahu worth it ke tak? Like, yelah, kalau rasa tu rasa different, new flavor ni best lah. Best lah. Ini benda sama je, cuma dia ambil yang pink tu dia ambil nama Blackpink, faham tak? Faham. Pink. Rasa sama je macam strawberry pudding, cumanya yang ni strawberry boba. You ke say? Yelah. Sama. Sebab apa yang strawberry pudding ni dia rasa lagi mampat tau sebab pudding dia sedap dan pudding dia pun macam jelly. Ini korang sedut-sedut shake tu lepas tu dapat boba. Sama. Sebiji. I prefer this one, pudding. Yeah, so ini korang boleh pilih based on your preferable kan? Preference. Yeah. Korang suka puding ke korang suka boba? Macam Musin kalau boba pun tak suka makan dengan smoothie. Yeah, dia kena boba kena dengan milk tea. Bang tu. Ha. So kalau smoothie ni maksudnya suka dengan jelly. Sebab sedap. Jelly ni pun texture dia macam smoothie tau. So bila korang makan tu macam mampat je air tu, sedap. I prefer strawberry pudding setakat ni. Sama je rasa dia, sama je. Ikut korang nak yang mana. Boba ke puding? Oh, I surprise kali ni pergi release orang tak ada hot drink. Selalu mesti ada hot drink. RM11.23. Ini yang paling mahal sekali sebenarnya. Jimat RM2.30 kalau korang ambil yang puding. Maksudnya ni tambah RM2 guys. Kalau korang nak ni padahal rasa sama je. And last but not least kita ada kita punya strawberry pearl milk tea. Ta-da! Ini nampak sedap. Ini nampak macam special sikit. Nampak premium sebab ada strawberry jam tepi-tepi ni. Macam yes, marble. Bebe. Macam ingus. Jangan main macam tu lah, kotor. Dia terjatuh, bukan macam main. Patutnya main-main kan? Yalah, dah jadi. Main je lah. Okay, next. So, garam. Tak tergetul. Please make it worth it. Sebab aku nak korang semua peminat-peminat Blackpink excited in nak pergi try. In this area. Okay. Ay, tak shake pun. Oh lah. Apalah hang. Apalah ni macam ni je. Swirl. Mesti kena buat lagu baru. Okay, kita nak semua flavor-flavor dia. Berry syrup kat tepi ni semua kena eh. Strawberry jam. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita rasa. Baru macam bismillah lepas minuman ketiga. Mesti sedap lah maksudnya. Weird. Rasa lah. Apa tekstur dia pelik? Dia macam milk tea. Milk tapi tea kan biasanya dia macam okay milk tea, korang tahu rasa milk tea. Tapi milk tea yang manis ada rasa strawberry. Lepas tu dia macam pekat, dia macam blended. Tapi dia bukan blended, dia milk tea. Rasa dia unik. Tapi I tak minat dia sangat sedap. I don't think so. I pun tak minat. I minat ni strawberry pudding. Yang biasa juga kau minyak kita minat kan? Ya. Kita kan manusia kan memang sukar menerima perubahan. Kita selalu beralih kepada yang sama. Tengok ni, tekstur dia pun dalam macam macam ada kerak-kerak apa lah. Dia macam ada benda yang di-blend sekali. Tak lah, I rasa kan memang macam tu lah. Tadi kat sini pun I perasan nampak. Bila milk tea ni combine dengan tak, dengan gel ini ni. Ini smoothie memang lah. Ini smoothie ni combine dengan boba. Sebab boba ni kan panas. Tak. Semasa diorang tuang. Siapa saintis dalam dunia ni? Kenapa jadi macam ni? Kau nampak tak dia macam tak larut? Bukan sebab boba ni panas lumut. Yang tu sejuk. Dia tak bercampur, faham tak? Ya, yeah, dia medium yang berlainan medium, yang dia tak soluble to each other. Tapi aku tak minat ni. I pun tak minat. Milk tea, I lagi prefer milk tea biasalah. You kan, you perasan tak? Macam outlet-outlet macam Tea Life ni. Kita akan datang beli benda yang sama yang kita suka.
Kita takkan try, nak try. Tak tahulah orang lain macam mana. Tapi Aisyah perasan kebanyakan family member macam semua, if kita suka tu, if kita order, kita akan order yang tu. No matter lah, like diorang ada 300 menu ke, kita tetap akan order benda yang kita suka. Sebab macam ni lah. Ha? Orang takut tak berbaloi beli. Betul. Dah lah, kalori nak minum try-try benda tak sedap pun. Last-last aku suka strawberry pudding juga. I rasa dua-dua ni I rate macam 5 bintang je kot. Dan ni I rate 4 je. Dia terlebih manis. Yang smoothie ni I rate 5. Yang ni 6. Ya. Sama kan, dengan I. Kan? Ya kan. Okay, korang dah pernah try belum dia punya strawberry smoothie ni? Kalau dah pernah try, maksudnya korang tak payah lah macam menggelabah nak pergi nak pergi sangat sebab benda yang sama sahaja. I tak rasa ada orang menggelabah macam mungkin ada. you tak meminat Blackpink. Dia sama je macam yang lama yang kau pernah minum. Dia tak adalah, dia bukan satu rasa yang baru, rasa Blackpink yang baru. But it is a good time for you to taste the strawberry pudding kalau korang belum pernah rasa lagi. Because this ini worth it to try lah, worth lah to try. Sebab Blackpink jelly very nice. Kecewa sebab tak dapat apa-apa. Ya. Apa orang panggil macam memorable lah. Macam collectible items yang berkaitan dengan Blackpink. Tak, macam kita, cup sleeve ke. Kita atau yang tak minat Blackpink pun kita sedih. Ataupun dia punya benda atas ni ke kan. Blackpink punya logo tak ke. Tak apa, straw. Guna straw hitam. Itu biasa. Okay, straw hitam je. Lepas tu ataupun bag ni ke kan. Tukarlah tea left purple tu jadilah pink sekejap. Pink yang hitam. Dua je lah, tak dapat apa-apa pun. Korang tak dapat any collectible items yang korang boleh simpan, yang korang boleh frame kan kat rumah, tak ada. Lepas tu nama minuman dia pun tak ada tulis Blackpink. At least orang boleh lah tu simpan receipt ni lah paling-paling pun kan. Betul-betul, boleh tunjuk kan. See, I bought Blackpink when I was 13 years old macam tu. Ni nama pun tak Blackpink. Nama strawberry pearl, strawberry pearl, strawberry pudding. Ini strawberry shortcakes ni. Blackpink. Dah bila nak ambil video ni? Kecewa. Tak suka. Sedih. Okay lah. So, air pun 3 jenis je. Nak panjang-panjang pun buat apa kan? Kalau korang nak rasa, korang pergi try. Syah recommend yang ni. Musim pun recommend yang ni. Yeah. So, tu je untuk video Blackpink XT Live untuk kali ni. Thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment, share and Subscribe. Love it how you love me electric like you do.